Pelantikan Ahli Parlimen Pasir Salak, Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman sebagai Duta Besar Malaysia ke Indonesia yang baru sepatutnya tidak menjadi isu. Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah malah menjelaskan pelantikan itu telah dipersetujui oleh Presiden Indonesia Joko Widodo. Menurut Saifuddin, Ketua Perwakilan Malaysia ke luar negara boleh dipilih melalui dua kategori, iaitu mereka dalam kalangan pegawai-pegawai diplomatik yang sedia berkhidmat dalam kerajaan selain mereka yang bukan daripada pegawai diplomatik seperti ahli politik, bekas ahli politik, bekas menteri dan bekas pegawai tentera. Tambahnya lagi, memang terdapat beberapa negara yang tidak menerima duta dalam kalangan ahli parlimen yang masih berkhidmat. Kerajaan yang ada pada hari ini memutuskan bahawa selain pegawai yang dalam perkhidmatan diplomatik boleh juga dilantik daripada luar. Oleh demikian, itu yang menyebabkan sekarang ini Yang Berhormat Pasir Salak dilantik sebagai Duta Malaysia ke Indonesia. Yang saudara tanya itu ialah merujuk kepada seorang calon yang hendak dihantar ke salah sebuah negara di Eropah. Negara itu yang tidak menerima ahli parlimen yang sedang berkhidmat. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Parlimen dan Perikatan Nasional Indra Mahkota di Kuantan. Sementara itu, katanya sebanyak 25 senarai calon Ketua Perwakilan Malaysia kini masih dalam proses untuk dilantik. Manakala senarai nama bakal Duta Malaysia yang telah dipersetujui oleh negara luar juga telah diterima, namun kini sedang menunggu tarikh pentauliahan lantikan daripada Istana Negara.